Hi guys, hujan lebat. Hari-hari hujan lebat dekat Johor ni. Macam manalah orang jaga bazar Ramadan. Hujan dia lebat, memang lebat betul-betul. Angin apa semua, macam nak terbang kemah rasanya. Kalau tak hati-hati, hujan banyak sangat, air berumpul atas kemah tu. So, rasanya kat Johor nanti sebab situasi macam ni, dia akan buat mesti kerajaan dia akan beri macam tempat berbumbung untuk peniaga lepas ni. Dia tak tunggu, dia tak sembang kencang, dia buat saja, siap, tak bising pun. Itulah orang nak maju kan, tak perlu bising-bising, buat saja. Okay, balik kepada persoalan kita tadi. Apa soalan saya tadi? Tajuk saya buat tadi. Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia. Memang orang cakap kan, oh Sabah Sarawak masuk Malaysia. Sedangkan kita ni sebenarnya membentuk Malaysia. Sini saya beritahu kamu macam mana Persekutuan Tanah Melayu pula masuk Malaysia. Macam manalah Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia? Nak spin-spin sangat cerita kan? Saya boleh spin juga. Tapi kamu boleh fikir sendiri nanti apa jawapannya. Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia. Ramai orang tak pernah dengar sebab tak pernah disebut, tak pernah terfikir ke apa. Sedangkan Persekutuan Tanah Melayu tu pun salah satu daripada 3 anggota yang membentuk Malaysia, yang masih wujud sekarang lah. Kita ada Persekutuan Tanah Melayu, kita ada Borneo State Sarawak, kita ada Borneo State Sabah, dan sebelum ni kita ada State of Singapore. So salah satu bukti Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia ialah semasa registration Malaysia dekat United Nations tu, PBB. Oh, kononnya kita tengoklah registration tu, kita guna membership Persekutuan Tanah Melayu tu untuk register Persekutuan Malaysia. Mana-mana persekutuan yang kat dunia ni, kalau salah satu member dia sudah ada membership dekat United Nations, kita guna saja membership dia untuk daftarkan persekutuan yang baru tu. Kemudian kita tengok kan dalam membership tu tadi, change of name, perubahan nama daripada Persekutuan Tanah Melayu kepada Persekutuan Malaysia. Itulah dia, Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia lah kat situ. Persekutuan Tanah Melayu dia tukar nama dia kepada Persekutuan Malaysia. Situ nampak Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia dengan menukar nama dia daripada dengan menukar nama Persekutuan Tanah Melayu kepada Persekutuan Malaysia untuk pendaftaran di United Nations. Dekat situ satu bukti. Terang-terang tulis itu. Tapi orang spin-spin pasal change of name ni tak faham-faham saja. Saya pun tak faham apa yang mereka spin pasal change of name tu. Benda tu benda yang terang lagi bersuluh, yang Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia dengan menukar nama dia dekat United Nations, dekat PBB tu. Tu satu. Itu jelas kan. Tukar saja nama Persekutuan Tanah Melayu kepada Persekutuan Malaysia sebab dia nak masuk Malaysia tu. Semangat dia nak masuk Malaysia. Tapi itulah, bila orang ni otak dia tak terbuka kan, dia tak nampak benda yang depan mata macam ni. Okey, itu satu. Itulah yang saya nak cakapkan sebenarnya. Tapi ada satu lagi yang saya nak sebut tadi tentang macam mana Persekutuan Tanah Melayu ni masuk Malaysia. Tapi sebab hujan ni kan, saya ketawa-ketawa juga cakap benda ni, terus lupa balik. Macam tu lah dia. Mana-mana benda yang saya ingat, saya akan beritahu lah. Kadang benda tu terlintas sekali-sekala. Okey, itu salah satu fakta dia berkaitan dengan pendaftaran Malaysia dekat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tu. Satu, proses membership tu dia memang proses yang normal. Siapa-siapa member yang dah ada membership dekat United Nations tu, dia lah yang kita guna saja membership dia untuk mendaftar persekutuan baru tu. Macam dekat Afrika pun sama, dekat Caribbean pun sama, yang mana-mana negara kat dunia pun sama saja.
apa yang pelik? Tak ada yang pelik kat situ. Lepas tu, Tuan Tanah Melayu, cara salah satu bukti dia yang dia memang bersemangat nak masuk Malaysia tu, dia tukar nama dia daripada Persekutuan Tanah Melayu tu kepada Persekutuan Malaysia. Situ kita nampak. Dan satu lagi, kita bercakap pasal multilateral agreement. Kita tahu perjanjian Malaysia tu multilateral agreement. Multi maksudnya lebih daripada dua lah. Itu maksud multi. Ada 3, 4 atau 5. Itu multilateral agreement. Kalau unilateral agreement, ada 2 orang saja yang agree. Itu unilateral agreement. Tapi kita dah tengok Malaysia agreement ni, ada 4 orang, 5 orang yang tanda tangan ni perjanjian Malaysia ni. So perjanjian Malaysia ni kita tak perlu, kita tak perlu tu pun, tak perlu fikir pun, kita tahu benda tu multilateral agreement. Tak perlu kita baca pun kita dah tahu tu multilateral agreement. Kita pun tak tahulah kenapa nak perlu baca juga. Tapi bolehlah baca dekat United Nations, dia ada terangkan multilateral agreement tu macam mana, unilateral agreement tu macam mana. Contohnya Malaysia ni kan, kita ada 5 orang penanda tanganan, penanda tanganan, tangan penda petanda tanganan signature dia, ada 4 atau 5 orang, iaitu British, Persekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dengan Singapura. So kita ada ialah multilateral agreement. Apabila multilateral agreement ni, apabila seorang tu berpisah daripada agreement tu, dia dah tak mau ikut agreement tu, agreement tu masih wujud. Sebab masih ada 3 anggota yang kekal dalam tu. Itu multilateral agreement. Kalau 10 orang buat agreement kan, lepas tu seorang tak mau setuju lagi agreement tu, seorang tu sajalah yang tak mau lagi agreement tu, 9 orang tu masih setuju dengan agreement tu. Itu multilateral agreement. Saya beri satu contoh dia. Kalau kita sewa rumah kan, kita sewa rumah, kita sewa rumah tu ada 5 orang, ada 5 orang sewa rumah. Biasalah kan orang sewa rumah bukan 2 orang saja, 3 orang saja. Dia lebih lah banyak, makin ramai makin bagus lah. Buat agreement beli sewa rumah 5 orang. Kemudian seorang tu dah tak mau dah tinggal kat rumah tu. Dia keluarlah daripada rumah tu. Perlukah dia bincang dengan 4 orang yang lain tu, dengan 2 orang yang lain tu? Tak perlu dia bincang dengan orang lain dia nak keluar daripada sewaan rumah tu. Dia keluar saja. Perlu eh bincang? Perlu teregeh-egeh? Oh, sewa heboh satu kampung, satu rumah tu nak cakap perbincangan. Oh, buat meeting sebab ada seorang nak keluar daripada sewa rumah tu. Itu benda bodoh. Senang cakap lah. Buat apa kamu nak bincang, kamu nak keluar daripada rumah tu dengan orang lain? Kamu nak keluar bincang boleh juga, kamu tak mahu pun boleh juga. Kamu bincang saja dengan tuan rumah, kamu nak keluar daripada sewa rumah tu kan. Macam tu saja, bincang saja dengan tuan rumah. Macam tu juga dengan pembentukan Malaysia ni. Kita ada 4 orang anggota dalam pembentukan Malaysia ni. Seorang tu nak berpisah daripada Malaysia, dia berpisah sajalah. Tak perlu dia bincang dengan Sabah, dengan Sarawak. Kalau dia nak bincang, tu sukati dia lah. Kalau dia tak mau bincang pun, betul juga. Faham tak multilateral agreement tu macam mana? Macam tu lah Singapura. Singapura dia buat decision kan, nak berpisah daripada Malaysia, dia tak perlu bincang dengan Sabah, dengan Sarawak. Macam tu juga dengan orang yang sewa rumah tadi yang saya cakap. Kalau 10 orang sewa rumah, seorang tu mau keluar daripada rumah sewa tu, perlukah dia bincang dengan 9 orang yang lain tu? Tak perlu. Tak masuk akal nak bincang dengan orang lain tu. Dia yang bayar sewa. Macam tu. Saya beri contoh yang lain lah. Contohnya kita sewa rumah tadi kan, 10 orang. 10 orang sewa rumah. Seorang tu nak beli ayam. Perlukah dia bincang dengan 9 orang yang lain tu dia nak beli ayam? Dia beli, dia nak balik kampung. Dia perlukah beritahu dengan 9 orang yang sewa rumah tu tadi dia nak beli, dia nak balik kampung, dia nak pergi shopping komplek pun perlu beritahu kah dengan 9 orang yang lain tu?
apa keperluan dia nak beritahu dengan 9 orang lain tu? Orang beli, orang sewa rumah tu, agreement sewa rumah tu antara dia dengan tuan rumah tu saja. Dia ada agreement dia sendiri. Macam tu juga pembentukan Malaysia ni. Kita ada Borneo State ni, kita bentuk Malaysia menggunakan IGC report dengan perjanjian Malaysia. Manakala Singapura, dia membentuk Malaysia tu based on term of merger dengan Malaysia Agreement. So term of merger tu yang diunding-unding Singapura dengan Persekutuan Tanah Melayu untuk membentuk untuk Malaysia. IGC report tu yang diunding-unding Borneo State, Sabah dengan Sarawak tu dengan Persekutuan Tanah Melayu untuk membentuk Malaysia. So kalau Singapura tu dia nak buat bangunan kah dekat Singapura, dia nak beli bangunan kah, perlukah dia bincang dengan Sabah dengan Sarawak dulu? Tak perlu. Semua nak perlu bincang dengan Sabah dengan Sarawak kah? Okay. Kamu siapa eh nak semua nak kena bincang dengan kamu? Ha, faham tak multilateral agreement tu macam mana? Contohnya Sarawak kan, Sarawak nak buat tiang tinggi bendera, perlukah kita bincang dengan Sabah nak buat bendera tu tinggi besar mana, macam mana kan nak buat bendera? Perlu eh? Tak perlu kita bincang dengan Sabah. Macam tu juga kalau dekat Sabah kan, dia nak buat waterfront, projek waterfront. Dia nak buat projek waterfront dekat Sabah, buatlah, tak perlu bincang dengan Sarawak, tak perlu bincang dengan Persekutuan Tanah Melayu, tak perlu beritahu pun, buat saja. Macam tu juga bila Singapura tu kan, dia nak berpisah daripada Malaysia, itu decision dia. Tak perlu dia nak bincang dengan semua orang, menyusahkan, jadi proses tu jadi lambat. Orang nak beli, contohnya orang sewa rumah tadi kan, nak beli ayam kan. Orang nak beli ayam, lepas tu orang nak beli ayam, seorang tu nak beli ayam, dia kena bincang lagi dengan 9 orang yang lain tu. Buang masa saja. Tak, benda yang tak perlu kan. Secara logiknya pun kita tahu. Itu ya lah yang saya nak beritahu pasal multilateral agreement tu dengan Persekutuan Tanah Melayu masuk Malaysia tadi. Saya harap benda ni jelas tentang multilateral agreement dengan macam mana saya beri satu info tadi lah, macam mana Persekutuan Tanah Melayu tu masuk Malaysia yang mula-mula tadi. Boleh wujud lagi video ni. Multilateral agreement tu memang dia ada beritahu list, ada research journal. Orang yang biasa baca research ni, dia tahulah research journal, research kajian yang orang buat, yang mereka beritahu multilateral agreement tu macam mana. Kamu multilateral agreement ni, kamu dua-dua orang saja, contohnya kamu beli rumah kan, kalau dua orang daripada 10 orang sewa rumah tu tadi, dua orang buat decision, tak perlu dia nak beritahu semua orang. Biarlah dua orang tu saja buat decision something, dia boleh buat decision something berkaitan dengan sewa rumah tu tadi. Dia nak beli kursi kah untuk bilik dia, belilah untuk dia dua orang tu tadi, tak ada masalah. Macam tu juga pembentukan Malaysia ni, Sabah dengan Sarawak kan. Kita nak buat sesuatu, tak perlu kita beritahu Singapura. Perlu sangat kah nak beritahu Singapura? Semua nak beritahu Persekutuan Tanah Melayu, semua kita nak report, jadi kaki report. Ini benda yang kalau saya explain macam ni baru senang faham kan. Kalau saya tak explain macam ni, tak ada orang nak explain macam saya ni. Saya explain level sembang kencang je, supaya saya terang ni, supaya semua orang faham multilateral agreement tu macam mana. Sebab dia melibatkan lebih daripada seorang. Kalau unilateral agreement, barulah kalau seorang tu berpisah, agreement tu terus collapse lah, dua orang saja. Tu unilateral agreement. Kalau seorang dah tak mahu dengan pembentukan Malaysia tu, kalau dua orang saja, Singapura dengan Persekutuan Tanah Melayu saja membentuk Malaysia kan. Kalau Singapura tu berpisah, agreement tu terus collapse lah, tak ada orang lagi, tak ada partner dah. Tu unilateral agreement. Kalau multilateral agreement ni, ada 4 orang, kalau seorang tu dah tak setuju satu benda, 3 orang tu masih boleh, masih guna untuk dia agreement tu. Ni seorang dah tak setuju, terus collapse satu agreement. Tak ada orang buat agreement macam tu. Kalau satu kampung kan, satu kampung buat decision nak buat padang, 10 orang ketua kaum, lepas tu seorang ketua kaum tu tak setuju,
Terus tak buat lah padang futsal tu. Macam tu eh. Bila, macam tu juga buat padang futsal tu. Kalau 9 orang setuju lah, 9 orang tu boleh usaha untuk buatkan lagi padang futsal tu. Tak perlulah seorang tu. Dia nak buat padang futsal dia sendiri, ya, buatlah, silakan. Tak ada masalah. Saya harap benda ni kita semua faham lah tentang multilateral agreement dengan Persatuan Tanah Melayu masuk Malaysia tadi. Saya harap ini jelas. Kalau ada apa-apa soalan, komen. Komen saja mana-mana dekat Facebook page saya. Nanti saya cuba cari-cari komen tu, saya akan jawab. Dan tadi ada yang komen-komen tu, ada dua orang tadi sebab saya live stream time buat kerja tu. Boleh dia, nanti saya cutkan section tu, saya akan tunjuk apa yang mereka tanya tu, saya jawab. Soalan bagus. Tak kira soalan kamu, kamu rasa simple kah, tak simple kah, kamu dah tahu jawapan dia kah, tanya saja. Mana tahu kita sama-sama belajar benda baru kan. Kalau ada statement kah, tak perlu tanya pun, buat statement pun okey. Kita ni manusia bebas, kita boleh buat apa saja. Okey, thank you for watching. Hujan lebat pun dah berhenti. Plan nak shopping raya sikit hari ni. Okey, thank you for watching.